4. Jalan Lama Bukit Putus, Seremban. Terletak di antara Seremban dan Kuala Pilah yang melalui kawasan berbukit Banjaran Titiwangsa. Antara tahun 2000 hingga 2010, Jalan Lama Bukit Putus direkodkan sebagai antara jalan paling kerap berlaku kemalangan di Negeri Sembilan. Purata 20 hingga 30 kes kemalangan setahun, termasuk kematian dan kecederaan parah. Terkenal dengan 32 selekoh tajam dan jalan lama yang sempit ditemani dengan hutan yang tebal, Jalan Bukit Putus juga menyimpan pelbagai kisah seram dan aneh. Seorang penunggang motosikal pernah mendakwa bahawa ada perempuan yang menumpang di belakangnya pada waktu malam. Tetapi selepas melalui satu selekoh tajam, rasa berat tiba-tiba jadi ringan dan kelibat perempuan tersebut hilang begitu sahaja. Ada juga kes di mana pemandu teksi atau Grab mengambil penumpang dari kawasan hutan yang hilang secara tiba-tiba dari tempat duduk belakang.